Hey Siri, can you call my girlfriend? Which one? Damn, it feels good to be a gangster. Saya Aris Anwar. Okay, berkenaan dengan video Hey Siri tu. Okay, video Hey Siri tu sebenarnya benda tu dah banyak orang dah buat before this. Tapi pada tahun 2013 rasanya, 2013-2014 dia memang trending, ramai gila buat orang kata parodikan benda tu. Tapi I naikkan balik benda tu dengan buat video Hey Siri tu lah. Kadang-kadang Siri ni memang tak boleh percaya sangat. Korang jangan percaya lah. Diorang, kan dalam I punya video tu ada cakap which one kan. Sebenarnya I tak ada pun girlfriend. Jangan risau, memang tak ada je. Untuk korang ni memang I ni free untuk korang lah. Memang nak prank Siri lah. Boleh, tapi masalahnya takkan nak buat Hey Boyfriend kan. Nanti orang cakap kunyit pula nanti. Tak adalah, tapi banyak sebenarnya korang boleh discover dengan Hey Siri ni. So nanti saya tengok, nanti mungkin akan datang, nanti saya akan buat video pasal Hey Siri, pasal benda lain pula, tak tahu. Okay, respon untuk Hey Siri punya video tu memang terbaik. Korang memang terbaik sebab most of them macam gelak. And most of them, ada yang certain macam cakap macam, "Eh, kau ni belagak gila, ada awet banyak." Padahal tak ada pun sebenarnya.